Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Anallahu taqabbal salah wa du'a wa ruku' wa sujud. Thumma ila arwahi ahli silsilatil qutbiyyah wa ahli silsilatil dhahabiyyah wa ahli silsilatil ba'alawiyyah wa ahli silsilatil idrusiyah وأهل سلسلة الحزب الأخفاء وسلسلة الفاتح للكتاب ولا تنسى إلى حضرة الكتب زماننا سيد الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيد وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma arzuqna ya Rabbi fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyati ya arhamar rahimin ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim ya Fattah ya Alim. Iftah lana fathan qariba wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, ibu ayah dirahmati Allah, segala puji bagi Allah yang telah izinkan kita berkumpul pada malam yang berbahagia ini dengan tujuan untuk mendekatkan diri kita ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Jangan lupa sama-sama kita niat, kita duduk dalam majlis ini di rumah Allah yang maha mulia, kita niat untuk i'tikaf di rumah Allah. Kerana amat rugi satu-satu orang yang mana dia duduk di dalam masjid tanpa niat i'tikaf, maka dia tidak dapat manfaat pahala daripada duduknya, diamnya dia di dalam masjid. InsyaAllah pada malam ini kita akan baca, kalau tidak dapat semuanya, kita akan baca separuh daripada kitab Syama'il Muhammadiyah, Babu Maja'a fi libasi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Bab pada menceritakan tentang pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul A'raf, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bani Adam qad anzalna 'alaikum libasan yuwari sawatikum wa risha. Allah Subhanahu wa taala bagi tahu dalam Al-Quran dalam suratul A'raf. Ada beberapa tempat di dalam suratul A'raf yang menceritakan tentang pakaian. Dan pakaian ini, apakah tujuan Allah Subhanahu wa taala memberi kita pakaian? Jawabannya ada di dalam Al-Quranul Karim, yang mana Allah berceritakan kepada kita, Allah bagi tahu, wahai anak Adam, qad anzalna alaikum, sesungguhnya telah kami turunkan ke atas kamu, libasan, pakaian, yuwari sawatikum, tujuannya ialah supaya kamu dapat menutup aurat kamu, warisha, dan tujuannya ialah sebagai perhiasan. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah, tujuan utama Allah Ta'ala menurunkan pakaian kepada kita ialah bagi tujuan menutup aurat. Kata kita melihat orang-orang terdahulu, orang-orang dahulu, orang-orang asli. Kalau ada di sini mungkin kurang, mungkin kuranglah di Malaysia ni, mungkin ada di kawasan pendalaman di kawasan Sarawak gitu. Kalau di Jakarta, di Indonesia, kawasan-kawasan Papua, border of Indonesia dengan Australia, New Zealand. Ibu ayah yang dirahmati Allah, ada Papua New Guinea. Di situ ada orang-orang, ibu ayah yang dirahmati Allah, yang terkenal sebagai orang-orang Papua itu, mereka itu bangsa mereka, kulit mereka tu hitam, masya-Allah. Kan, saya selalu ke Jakarta. Apa buat ustaz di Jakarta? Di Jakarta tu kita ada satu madrasah, nama madrasah itu Madrasah Darul Rasul. Yang antara pengasasnya ialah almarhum Sayyid Habib Munzir Al-Musawwah. Jadi di sana mereka itu di Jakarta, di kawasan Bogor, kami mengambil anak-anak Papua. Anak-anak Papua ni anak-anak, kita fahamkan kita ni macam orang-orang Dayak lah.
orang yang hujung Indonesia, yang mana kerajaan Indonesia pun tidak begitu mengambil berat tentang mereka. Dan mereka itu berada di hujung dekat dengan New Zealand itu, yang mana mereka itu pun orang New Zealand bukan, orang Papua, orang Indonesia pun dia bukan, macam itulah. Maka mereka ini terabai. Jadi di sana tu banyak gereja-gereja yang menghantar bantuan ke sana, supaya dapat mengajak mereka masuk ke agama Kristian. Jadi ada satu sayyid, satu wali Allah sudah meninggal, namanya Habib Munzir Al-Musawa, pimpinan Majlis Rasulullah Jakarta. Beliau itu dengan sahabatnya Al-Fadil Al-Ustaz Ahmad Bayhaqi, mereka mengumpulkan anak-anak Papua. Anak-anak Papua ini mereka bawa ke Bogor, mereka didik mereka. Jadi saya setiap 20 dan 30 hari bulan, akhir bulan saya ada di sana. Jadi kita ambil anak-anak itu, kita ajar mereka agama, sampai Masya Allah bacaan mereka, suara mereka merdu sangat, anak-anak Papua ini. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, sebahagian anak-anak Papua ini, bila mana mereka itu makan pun tidak ada. Jadi bila kita pergi ke sana, ada bapa, mak ayah yang bukan agama Islam, mereka menyerahkan anak mereka pada kita. Mereka serahkan supaya apa? Tak kiralah masuk Islam, yang penting anak dia tu dapat keluar daripada kawasan Papua dan dapat makan, minum, pakai dengan sempurna. Jadi pakaian anak-anak ini, ibu ayah dirahmati Allah, itu mereka tu pakai daun-daun saja, kan? Tutup kemaluan mereka itu hanya pakai daun-daun aja. Maka itu ibu ayah dirahmati Allah. Kalau orang-orang terdahulu macam gitulah pakaian mereka. Pakaian mereka serba kekurangan. Maka apabila datang zaman, apabila datang teknologi, apabila datang pembaharuan, maka manusia akhir sekali lama-kelamaan mempunyai pakaian yang lebih indah, lebih cantik, lebih tertib. Maka apakah tujuan Allah Ta'ala menurunkan pakaian? Allah Ta'ala bagi tahu dalam Al-Quran, wahai anak Adam, sesungguhnya kami telah turunkan ke atas kamu pakaian. Tujuan dia dua. Pertama, menutup aurat kamu, dan kedua, untuk perhiasan. Jadi bila mana kita bincang tentang tutup aurat, ada dua syarat bila kita bincangkan tentang tutup aurat. Yang pertama, menutup tubuh badan. Tubuh badan kita, ibu ayah dirahmati Allah, tak kiralah macam mana bentuk badan kita. Ada orang bentuk badannya tough, ada orang bentuk badannya kurus, ada orang bentuk badannya gemuk, Masya Allah, tabarakallah. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, tak kira apa saja, yang penting tidak nampak bentuk badan. Bila kita selimutkan badan kita, itu kita tak nampak dah bentuk badan kita. Itu definisi ataupun maksud tutup aurat yang pertama. Yang kedua, setelah dah tutup, jangan, kadang-kadang orang pakai tutup aurat, kan? Zaman sekarang ada kain-kain, yang mana kain-kain tersebut itu Masya Allah tutup, tak nampak bentuk badan, tetapi kain-kain itu jenis yang boleh nampak dalamnya. Daripada jauh boleh nampak dah bentuk badan atau boleh nampak warna kulit. Maka ibu ayah dirahmati Allah, ia tidak menepati tujuan menutupi aurat. Jadi kalau kita cakap tentang tutup aurat, kena ada dua. Pertama, tutup bentuk badan. Yang kedua, tutup warna kulit kita. Jadi Allah Ta'ala bagi tahu dalam Al-Quran, tujuan pertama Allah Ta'ala turunkan pakaian supaya kita dapat menutup aurat. Dan tujuan kedua ialah tujuan perhiasan. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi dalam Al-Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ya bani Adam la taftinannakum syaitanu kama akhraja abawaykum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma sawatihima. Juga dalam suratul A'raf. Juga dalam suratul A'raf Allah ingatkan kepada kita, wahai anak Adam, la taftinannakum, janganlah sampai diperdayakan kamu semua ni. Siapa perdayakan kita? Syaitan. Allah Ta'ala beritahu dalam Quran, wahai anak Adam, janganlah sampai diperdayakan kamu oleh si syaitan. Kama akhraja abawaikum, seperti mana syaitan telah mengeluarkan kedua orang tua kita, ayah Adam dan ibu Hawa, minal jannah, daripada syurga. Kita ni asli penduduk syurga, ibu ayah dirahmati Allah. Namun kerana hasutan dan tipu daya oleh syaitan, maka ia menjadi penyebab orang tua kita, ibunda Hawa dan ayahanda Adam, terkeluar daripada syurga. Dan bukan mereka itu terkeluar macam itu saja. Allah sambung dalam Al-Quran, Allah kata, yanzi'u anhuma libasahuma sawatihima. Bila mana Allah Ta'ala telah halau
Nabi Allah Adam dan Siti Hawa daripada syurga, syaitan punya usaha itu telah menyebabkan kedua orang tua kita itu terlucut pakaian mereka. Sebaik-baik dah pakai pakaian cantik-cantik, terlucut pakaian akibat melanggar salah satu daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Jadi nombor 2 ayat Al-Quran, Allah mengingatkan kepada kita jangan kita tertipu sampai terbuka aurat kita. Kadang-kadang Masya Allah kita tertipu dengan iklan-iklan di TV. Orang-orang perempuan kita baik, orang lelaki pun baik. Tertipu dengan iklan-iklan di TV, tertipu dengan kecantikan-kecantikan. Dan kemarin ada Puan Sri Datuk Zabidah Abdullah, isterinya siapa nama Rahim Tambicik datang ke madrasah saya. Kan bawa dia punya lembaga kemajuan perempuan Islam Malaysia, Melaka. Ibu ayah dirahmati Allah, itu LKPI itu semua Masya Allah semuanya nenek-nenek belaka. Kan? Semuanya nenek-nenek belaka. Jadi katanya Puan Sri kat saya, Ustaz, orang perempuan ni suka kepada perhiasan, suka cantik. Walaupun dah tua, dah tak cantik pun tetap nak cantik. Kan? Begitulah contoh yang dibuat. Manusia ni, ibu ayah dirahmati Allah, jangan kita tertipu dengan syaitan. Kita dah cantik, tengok orang perempuan kan, dah cantik, dah keningnya dicukur kening, lepas tu dilukis semula. Entah apa pun kita tak tahu kenapa. Kan? Begitu jugalah dengan orang lelaki. Orang perempuan cukur kening, cantikkan kening satu hal. Zaman sekarang orang lelaki pun cukur kening juga. Kan? Dia pun lukis juga. Maka itu ibu ayah dirahmati Allah, kata Allah Ta'ala kepada kita, janganlah kamu ini tertipu. Dengan siapa? La taftinannakum, jangan kamu difitnah atau tertipu oleh si syaitan, yang tujuan dia supaya kita ni dapat cabut pakaian baju yang ada di atas badan kita. Yang ketiga, ibu ayah dirahmati Allah, juga dalam suratul A'raf, Allah Subhanahu Wa Ta'ala beritahu dalam Al-Quran, ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wa la tusrifu. Dalam suratul A'raf Allah Ta'ala beritahu dalam Al-Quran, ya bani Adam, wahai anak Adam, khudhu zinatakum, ambillah perhiasan kamu. Makna pakailah baju cantik-cantik, hiaslah. Bila kata Allah Ta'ala, masjidin, ketika kamu datang ke masjid. Ibu ayah dirahmati Allah, kita kalau nak datang ke masjid, ibu ayah dirahmati Allah, Allah Ta'ala berfirman dalam suratul A'raf, kalau mau datang ke masjid, ambil hiasan-hiasan, pakai cantik-cantik, pakai smart-smart. Kan? Ibu ayah yang dirahmati Allah, kerana apa? Kerana kita ini nak menghadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Esa. Kita nak pergi ke satu istana yang lebih mulia daripada segala istana yang ada di dunia. Kita kalau dijemput TYT ke, kita dijemput bukan TYT adun kawasan aja, kan? Orang-orang bukan adun kawasan, ketua kampung aja punyalah kita pakai pakaian yang cantik. Ibu ayah yang dirahmati Allah, kita jangan tertipu dengan syaitan sekali lagi. Alah, cuma nak pergi masjid Tanjung Minyak aja, sekadar nak pergi masjid Tun Khalil aja, apa yang kau nak handsome sangat? Jangan ibu ayah yang dirahmati Allah. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, dalam suratul A'raf ayat 31, Allah Ta'ala bagi tahu, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ambillah pakaian perhiasan kamu ketika kamu mau datang masjid. Elok-elok kita ada Mercedes Benz di rumah, kita datang ke masjid ni pakai apa? Pakai beca, kita pakai basikal. Pakailah Mercedes Benz antum tu. Kan? Ente ada kereta, keretanya cantik. Ente ada baju, bajunya cantik. Ada jubah yang cantik. Jubah yang cantik tu pakai ketika pergi masjid, bukan pakai ketika ada orang kenamaan datang masjid kita pun pakai pakaian yang cantik. Enggak, bukan begitu. Kerana apa? Kerana ini perintah Allah supaya kita cantik-cantik bila kita pergi masjid. Tapi ibu ayah yang dirahmati Allah Ta'ala, tidaklah perlu untuk kita membawa segala harta kita bila kita datang ke masjid. Ini suruh cantik, bukan suruh bawa semua harta. Kan, baru-baru ini ada keluar satu artikel, ibu ayah dirahmati Allah, ada satu, saya tak tahulah pelakon ke, pelawak ke, penyanyi ke, ustaz ke, saya tak tahu, tapi dia tawaf di keliling Kaabah dalam tempoh Covid ini. Dia memakai semua emas-emas yang Allah Ta'ala bagi pada dia.
Gelang-gelangnya tu Masya Allah tebal-tebal, dia bawa pergi tawaf tu 7 kali pusingan tu pakai gelang setebal-tebalnya, pakai gelang rantai setebal-tebalnya, tawaf di keliling Kaabah. Bila orang interview dia, dia kata apa? Dia nak tunjuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa Allah Taala telah bagi aku kekayaan, aku nak tunjuk kekayaan. Bukan tujuan itu, bukan begitu maksudnya. Bukan disuruh kita ada 20 jam kita datang ke masjid kerana ada ayat Quran, kita pakai semua Rolex yang ada di tangan kita. Bukan disuruh kita ini ada jubah satu almari, disuruh semua pakai. Bukan disuruh buat macam tu. Disuruh pilih yang paling baik atas uruf kebiasaan manusia, pakai yang cantik apabila kita datang ke rumah Allah Ta'ala. Bila kita datang ke rumah Allah, pakai pakaian yang elok, yang cantik. Inda kulli masjidin, ketika kamu datang ke masjid. Jadi besok lepas ini kalau kita datang ke masjid, pastikan bajunya baju yang sudah disetrika. Pastikan bajunya baju yang cantik. Pastikan kita ini mengenakan pakaian yang sesuai apabila kita berhadapan atau bila kita datang ke rumah Allah Ta'ala. Satu masa ada satu orang Arab Badui. Tahu Arab Badui macam ni kehidupan dia. Kalau di Mekah, Madinah ada nampak. Kalau di Yaman lagi banyak Arab Badui kita nampak. Mereka pindah dari satu kawasan ke satu kawasan. Mereka ini Arab Badui, ibu ayah yang dirahmati Allah. Maaf bahasa kita lah, kita kata ni selekeh. Selekeh kan, serabai pakaiannya itu Masya Allah, tak ditukar-tukar. Begitu keadaan orang Arab Badui. Satu masa ada satu orang Arab Badui datang menghadap kepada baginda Rasul Nabi Muhammad SAW dalam pakaian yang sangat-sangat orang kata apa, tidak bersih, tidak sopan untuk jumpa seorang pemimpin, yakni Nabi Muhammad SAW. Dia datang dalam pakaian tidak terurus janggut dia, tidak terurus rambutnya. Pernah seketika Nabi Muhammad SAW, ada satu orang tu datang kepada Rasulullah, rambutnya tidak terurus. Nabi keluarkan, kenal tak ni apa? Nabi tanya. Orang tu angguk, ini namanya sikat. Ambillah sikat, kata Rasul SAW. Nampak? Nabi ambil peka tentang kebersihan satu-satu orang. Maka itu ibu ayah dirahmati Allah, orang Arab Badui ini datang jumpa Rasulullah, keadaannya tidak terurus. Maka Nabi Muhammad SAW pun mengarahkan beliau, cantikkanlah diri dulu, lepas tu datang jumpa aku. Kemaskan diri dulu, cantikkan semuanya, lepas tu datang jumpa Nabi Muhammad SAW. Terus ibu ayah dirahmati Allah, Nabi berkata, alaysa hadha khairan min ayyatiya ahadukum ta'iri ra'si ka'annahu syaitan. Masya Allah, tabarakallah. Satu masa bila Nabi benda itu berlaku, orang itu pun dah kemaskan diri, dia pun datang berhadapan dengan baginda Muhammad SAW. Nabi berkata, alaysa hadha khair? Apakah ini lebih cantik lagi? Ini kan lagi cantik. Nabi kata, ini kan lagi cantik, ini kan lagi handsome, ini kan lagi molek. Min ayyati ahadukum, daripada seorang yang datang sa'iri ra'si, rambutnya serabai, ka'annahu syaitan, seolah-olah dia itu syaitan, kata Nabi Muhammad SAW. Nampak? Nabi kata, kau ni apa handsome sangat, apa selekeh sangat, kata Rasulullah. Tadi pakaiannya seolah-olah macam syaitan. Masya Allah. Jadi ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, berikut tadi adalah ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi Muhammad SAW menceritakan tentang pakaian. Jadi sekarang ini ibu ayah dirahmati Allah, kita nak bincangkan pula tentang apa ibu ayah dirahmati Allah, tentang pakaiannya Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau kita baca dalam kitab Syama'il Muhammadiyah, ia menerangkan kepada kita bahawa Nabi itu ada pelbagai jenis pakaian. Nabi tidak pakai satu jenis baju saja, tapi Nabi ada beberapa jenis baju, ada beberapa jenis desain yang dipakai oleh Nabi Muhammad SAW. Kita baca ini dan kita mengambil manfaat daripada hadis-hadis yang telah disusun oleh Imam At-Tirmizi. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Muhammad ibn Humaid Ar-Razi, haddatsana Afdalu ibn Musa wa Abu Tumailah wa Zaid ibn Hubab an Abdi Mu'min ibn Khalid an Abdullah ibn Buraidah an Ummi Salamah qalat kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-ghamis, atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu ayah dirahmati Allah, daripada sahabat namanya Abdullah bin Buraidah, daripada Ummu Salamah radhiyallahu taala anha, dia berkata,
Pakaian yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad SAW, yang paling dicintai, ibu ayah dirahmati Allah. Bila kita cakap cinta, kita ini ibu ayah dirahmati Allah, kita ni kalau ada kereta yang paling kita cinta, kan? Kita ada 3 biji kereta di rumah. Biasanya kita akan guna yang paling kita cinta. Kenapa kita pakai yang paling kita? Kenapa kita boleh cinta dekat kereta itu? Sebab kereta ni lah yang paling senang. Buka on aja dia start hidup. Kan? Walaupun kereta yang itu mahal, tapi kalau start, oh Allah, lecehnya lah. Nak kena warm up engine dulu, nak kena itu, nak kena ini, nak kena check, menyusahkan. Walau mahal sekalipun. Tapi kereta ni, Masya Allah, kereta kancil ni, aku sekali pijit, tekan, rong, boleh hidup terus. Maka itu ibu ayah dirahmati Allah. Kenapa kita cinta satu benda? Sebab benda itu menyenangkan kita. Ibu ayah dirahmati Allah, kalau kita senang pada satu-satu perkara, lazimnya manusia akan selalu pakai perkara tersebut. Saya ada 3-4 handphone, tapi selalu pakai yang ini. Kerana apa? Kerana cinta kepada yang ini. Kita ni ada banyak beg, tapi kita selalu pakai ini. Kenapa? Kita cinta lebih kepada ini. Kita ada anak, berapa orang anak aku? Tadi Haji tu tanya, Ustaz anak berapa? Saya kata anak saya 6 orang. Masya Allah, kata dia. Alhamdulillah, anak saya baru 6. Isteri jangan tanya. 3 anak kita ada 3 orang anak. Mana kita paling cinta? Yang paling senangkan kita, itulah yang paling kita cinta. Itu ya paling dekat dalam hati. Ibu ayah dirahmati Allah, Nabi ada banyak baju, ada banyak jenis pakaian. Tapi yang paling dicintai oleh Nabi Muhammad SAW, yang bermaksud selalulah Nabi pakai pakaian ini. Apa dia? Al-Qamis. Apa benda tu Al-Qamis? Kita kalau buka dalam kamus atau kita translate Google sekalipun, Al-Qamis tu makna t-shirt. Makna t-shirt, pakaian apa? Kemeja T. Habis Nabi pakai kemeja T? Oh, enggak, bukan. Itu adalah terjemahan dari sudut bahasa. Tapi ibu ayah dirahmati Allah, kita nak fahamkan pakaian. Kita kalau tengok dekat TV atau kita biasa pergi ke Mekah, kita tengok imam-imam yang solat, kan? Imam yang solat, atau kita biasa tengok habib-habib pakai baju. Ibu ayah dirahmati Allah, kita pasti akan nampak mereka pakai 2 helaian pakaian. Satu di dalam, satu di luar. Kan? Yang di luar itu dipanggil jubah. Yang di dalam ini kita panggil qamis. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, Nabi Muhammad SAW sering kelihatan Nabi memakai qamis. Apa syarat qamis? Syarat qamis itu ibu ayah dirahmati Allah, kain di itu lebih daripada lutut. Lebih daripada lutut. Kalau dia pakai itu atas daripada lutut, itu bukan qamis. Macam kita lah bahasa dekat Malaysia ni kita panggil kurta. Dekat Malaysia ni orang-orang kita panggil kurta. Orang biasa, orang Pakistan, Bangladesh, India pakai itu panggil kurta. Macam itulah qamisnya Nabi Muhammad SAW. Dia itu atas daripada kawasan betis ibu ayah dirahmati Allah, dipakai di bahagian dalam. Luarnya baru Nabi SAW pakai jubah. Kadang-kadang Nabi kelihatan pakai, kadang-kadang tidak kelihatan Nabi memakai pakaian di luar. Maka itu kita lihat di Saudi orang pakai macam tu. Di Mekah, di Madinah, di Yaman, di Morocco, bangsa-bangsa Arab mereka akan kenakan 2 jenis pakaian. Satu di dalam yang kita pakai, yang saya pakai ini tak panggil jubah, tapi ini kita panggil qamis kalau dalam bahasa Arab. Qamis. Baik, itu merupakan pakaian yang paling digemari oleh Nabi Muhammad SAW, wahwa qamis. Jadi kita faham hari ini. Kalau qamis itu, definisi qamis itu adalah pakaian dalam. Pakaian yang dalam. Bukan singlet dalam, bukan. Bukan t-shirt juga. Itu t-shirt itu dari sudut bahasa orang Arab saja. Tetapi qamis yang kita faham oleh guru-guru kita semua ialah jubah yang saya pakai ini kita panggil qamis. Terus, hadis yang kedua, an Abdullah ibni Buraidah an Ummi Salamah qalat kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qamis. Sama saja. Seterusnya ibu ayah dirahmati Allah, an Abdullah ibni Buraidah an ummihi an Ummi Salamah qalat kana ahabba thiyabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yalbasuhu al-qamis. Sama saja maknanya. Pakaian yang paling digemari oleh Nabi adalah qamis, kemeja. Terus kita baca lagi.
An Abdullah ibni Buraidah an ummihi an ummi Salama wa hakadha rawa ghairu wahidin an Abi Tumailah mithla riwayat Ziyad bin Ayyub wa Abu Tumailah fi hadhil hadith an ummihi wa huwa asah. Baca lagi. An Syahrin ibni Haushab an Asma ibni Yazid qalat kana kummul qamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa rus'i. Ini hadis yang menceritakan tentang sifat qamis daripada Syahr bin Haushab, daripada Asma binti Yazid berkata, ini Asma ni semua siapa? Ini semua isteri-isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan? Siapa lagi yang nak urus pakaian kita kalau bukan isteri kita? Sebab itu ibu ayah dirahmati Allah, kan kita ayah-ayah lah, kita kena hargai orang rumah kita. Kan mereka lah yang susah payah mengurus pakaian kita, mereka yang susah payah mengurus makan dan minum kita. Dan kelihatan daripada semua hadis-hadis, siapa yang riwayat Ummi Salamah, isteri Nabi juga, Nabi ramai isterinya. Daripada siapa ini? Asma pun isteri Nabi Muhammad juga. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, ini isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguruskan pakaian baginda. Begitu juga isteri-isteri yang solehah yang lain, mereka ini menguruskan pakaian sang suami dia. Kalaulah kita kaya, kita ada pembantu rumah, ia tak apa. Pakaian anak biar pembantu rumah urus, tetapi pakaian sang suami jangan. Nanti sang suami jatuh cinta dengan pembantu rumah. Nanti jadi masalah yang lain. Wallahu a'lam bishawab. Baik, kita ceritakan tentang qamis juga. 8:30 Isyak apa sih? Dah Isyak? Belum lagi. Haji signal Isyak is signal. Kana qamis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila rus'i. Adalah lengan baju Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemisnya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampai pergelangan tangan. Sampai sini. Qamisnya Rasul sallallahu alaihi wasallam itu sampai pergelangan tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, kita kalau pakai jubah, qamis, janganlah sampai menutup ini. Kan sampai macam apa itu, opera Cina gitu kan, tutup tangannya sampai tertutup semua. Enggak, bukan begitu. Tetapi kumnya Nabi SAW, pergelangan tangan Nabi, hujung baju ini sampai ke sini. Kan, baru-baru ni saya balik Jakarta bersama dengan anaknya Habib Umar bin Hafid, Habib Salim bin Umar. Itu datang jauh-jauh daripada Yaman, datang ke Jakarta. Salah satunya siapkan jubah dia dengan jubah ayah dia. Perkiraan tu orang soleh macam tu. Orang soleh macam tu. Perkiraan tu bawa datang tu, jumpa tailor khusus datang ke hotel daripada Yaman, datang ke Jakarta semata-mata nak buat ukuran baju, supaya ukuran baju tu, ukuran baju bukan macam kita. Kita kalau ukur baju, kalau nak hari raya, yang bling-blingnya berapa, warnanya macam mana. Tapi ini orang-orang soleh berpandukan kepada kita. Hadis Nabi macam ni, nanti kamu kalau buatkan baju bapa aku, pastikan tidak lebih daripada pergelangan tangan. Nampak orang soleh. Kalau kita, ya tangkap muat ajalah. Apa ajalah kita pakai. Tapi ibu ayah dirahmati Allah, kadang-kadang bukan apa aja, yang haram pun kita pakai juga. Mudah-mudahan Allah ampunkan dosa kita. Salah satu penutup kita pada malam ini ialah lengannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu, bajunya beliau itu sampai ke pergelangan tangan. Kita lihat di sini berapa smartnya baginda. Berapa smartnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi nanti jangan terkejut, kita akan baca selepas ini, ada jubah Nabi Muhammad SAW bukan sekadar pergelangan tangan, tapi ketat sangat. Ada baju Nabi ketat, sungguh-sungguh ketat. Ustaz, habis bukan ke itu ada kata jubah Nabi itu besar sampai masuk kucing? Bukan, itu bukan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yang bajunya besar sampai muat kucing itu namanya Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu. Salah satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu pencinta kucing. Dia kalau nampak kucing lebih kurang saiz macam beg saya, itu muat dekat dalam kocik dia. Muat dekat dalam pergelangan dia. Tapi Rasulullah SAW pakainya tak besar-besar.
Wallahu alam, perbincangannya sangat meluas. InsyaAllah kita akan bincang di kesempatan-kesempatan yang lain insyaAllah. Wallahu alam bisawab. Jadi ibu ayah dirahmati Allah, sekadar penutup untuk majlis kita pada malam ini, ada satu hadis sebagai penutup. Ibu ayah dirahmati Allah, Nabi pesan pada saya dan ibu ayah sekalian. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma ala ahadikum an wajada sa'atan an yattakhidh thawbaini liyaumil jum'ati ghaira thawba mihnatihi." Nabi Muhammad pesan kepada kita. Nabi pesan kepada kita khusus pada hari Jumaat. Kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak salah ke atas orang beriman an wajada sa'atan, andai sekiranya Allah meluaskan rezekinya. Kalaulah Allah ni cukupkan rezeki kita ni cukup, alhamdulillah. Anak-anak kita cukup, semua orang di sekeliling kita, tanggungjawab kita kepada mereka semua cukup. Maka kata Rasul sallallahu alaihi wasallam, tidak salah kepada orang beriman ini kalau dia cukup rezeki, ayattakhidh thawbaini liyaumi jum'ah, dia ada 2 pakaian ekstra pada hari Jumaat. Kalau hari Jumaat kita ni ada pakaian khusus hari Jumaat. Apa kata Nabi? Tak salah kalau orang yang ada lebih harta, dia ada 2 pakaian ekstra pada hari Jumaat. Kalau diterim di Kota Wali itu, hari Jumaat tak akan nampak orang pakai baju warna lain melainkan putih. Daripada selepas subuh, itu kalau diterim ibu ayah dirahmati Allah, lepas subuh saja masjid sudah penuh. Di Yaman diterim, kalau lepas subuh masjid dah mula penuh. Kalau kita datang itu zuhur itu pukul 12, ibu ayah dirahmati Allah, pukul 9 tu sampai keluar. Kalau awak datang tu pukul 10, pukul 11 tu jangan haraplah. Kan? Ini saf pertama, kedua, ketiga tak boleh orang biasa duduk kalau diterim. Saf pertama, kedua, ketiga hanya ulama saja boleh duduk. Ulama saja. Orang luar, orang biasa ni tak berani nak duduk depan. Kalau 1, 2, 3 tu makna ulama. Yang dah tua-tua kan? Yang dah tua-tua nanti khadam dia akan datang bawa letakkan dia. Khadamnya duduk belakang sekali. Ibu ayah dirahmati Allah, kalau diterim itu tak nampak pakaian melainkan putih pada hari Jumaat sebab sunnah Nabi Muhammad SAW. Kalau boleh kita ni setiap hari Jumaat pakailah warna putih. Seragam semua, satu masjid Tanjung Minyak ni semua putih pada hari Jumaat untuk mengagungkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Wallahu a'lam bisawab. Cukup sekadar itu saja. Yang baik dari Allah, yang buruk dari kelemahan diri saya sendiri, minta ampun dengan Allah, minta maaf dengan semua. Jumpa lagi insya-Allah dalam majlis-majlis yang akan datang. Kita tutup majlis kita dengan sedikit doa. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya hayy ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.